Beberapa kawasan di sekitar Lembah Kelang dilanda banjir kilat selepas hujan lebat berterusan sejak tengah hari 8 Mei sekaligus menyebabkan kesesakan lalu lintas dan gangguan kepada pengguna jalan raya di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Selangor. Menerusi aplikasi Threads, pengguna berkongsi keadaan jalan raya di Ampang dan Setia Alam yang dinaiki air susulan hujan lebat. Terdahulu, Jabatan Meteorologi Malaysia mengeluarkan amaran ribut petir membabitkan 7 negeri serta wilayah Persekutuan Putrajaya dan Labuan sehingga jam 1 tengah hari. Hujan lebat dan angin kencang dijangka melanda Perak, Selangor, Negeri Sembilan, Melaka, Johor, Sarawak dan Sabah.